Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kumpulan tiga akan membentangkan tugasan kajian tindakan dalam pendidikan di bawah tajuk meningkatkan daya ingatan perkataan bahasa Arab murid tingkatan dua melalui kaedah mnemonic visual. Kumpulan kami terdiri daripada enam orang ahli iaitu saya, Mariam Syahindah binti Muhammad Zamzuri dan Ainun Adlin binti Muhammad Ruslan, Fatini binti Muhammad Taufik Nur Syafiqah binti Muhammad Yusof, Nurul Raihanah binti Hishamuddin serta Fatih Nur Ain binti Jamal Abdul Nasir. Kajian ini dimulakan dengan refleksi pengajaran dan pembelajaran yang lalu. Hasil kajian menunjukkan bahawa kebanyakan murid menghadapi kesukaran untuk mengerti kuasa kata bahasa Arab yang telah diajar. Seramai 20 orang murid tingkatan 2 terlibat dalam sesi pembelajaran ini hasil daripada keputusan peperiksaan yang dijalankan sebelum intervensi menunjukkan sebahagian besar daripada mereka memperoleh grade d dan ke bawah oleh itu terdapat keperluan untuk memperkenalkan pendekatan yang lebih kreatif dan mesra murid seperti kaedah mnemonic visual secara keseluruhannya intervensi ini memberi kesan positif dan memberi inspirasi untuk terus meneroka kaedah pengajaran yang lebih pusat yang lebih berpusat ke murid dan berasaskan visual. Seterusnya saya Fatih Nur Ain binti Jamal Abdul Nasir bernombor matriks P147585 akan membentangkan uh, fokus kajian, objektif dan persoalan serta kas, sasaran untuk kajian ini. Yang pertama adalah fokus kajian iaitu kajian ini memfokuskan kepada usaha untuk meningkatkan daya ingatan murid tingkatan 2 terhadap kosa kata bahasa Arab menggunakan kaedah nemonik visual. Berdasarkan analisis awal iaitu hasil peperiksaan yang lepas, kami mendapati bahawasanya kebanyakan murid sukar untuk mengingati dan menguasai kosa kata bahasa Arab ini. Dan kesukaran ini menyebabkan ianya memberi kesan yang besar kepada keupayaan mereka dalam memahami petikan teks, membina ayat, menjawab, sesoalan, menjawab soalan peperiksaan dan juga seumpamanya. Fokus utama yang dibincangkan adalah uh, ada tiga iaitu yang pertama itu mengenal pasti punca kelemahan daya ingatan murid itu sendiri sama ada ianya uh, kaedah pengajaran berpusatkan guru ataupun hafalan semata-mata dan uh, fokus yang kedua pula adalah meneroka kaedah pengajaran alternatif seperti kaedah mnemonic visual berasaskan teori coding uh, dual coding dan juga menggabungkan saluran visual dan verbal untuk meningkatkan ingatan dan fokus yang ketiga pula adalah menilai impak mnemonic visual terhadap motivasi murid dan juga penglibatan aktif dalam aktiviti PDP. Objektif kajian secara umumnya adalah uh, untuk meningkatkan daya ingatan murid tingkatan dua terhadap kosakata bahasa Arab. Tetapi secara khususnya ada tiga, iaitu yang pertama adalah uh, kita ingin mengenal pasti apakah faktor yang mendorong murid ini mendapat grade di ke bawah bagi mata pelajaran bahasa Arab dalam peperiksaan yang lepas. Yang kedua pula adalah meningkatkan daya ingatan murid terhadap Bahasa, kosa kata bahasa Arab melalui penggunaan kaedah mnemonic visual dan yang ketiga pula adalah menilai untuk kita menilai keberkesanan kaedah mnemonic visual dalam membantu murid-murid memahami dan juga mengingati perkataan bahasa Arab secara lebih berkesan menggunakan kaedah ini berbanding kaedah tradisional. Persoalan yang dibincangkan pula adalah yang pertama iaitu apakah faktor yang menyebabkan murid-murid memperoleh grade di ke bawah dalam mata pelajaran bahasa Arab di dalam peperiksaan yang lepas. Yang kedua pula adalah bagaimanakah kaedah mnemonik ini dapat membantu mereka meningkatkan daya ingatan terhadap kosa kata bahasa Arab dan yang ketiga pula adalah sejauh manakah keberkesanan kaedah mnemonik visual ini membantu mereka untuk memahami dan juga mengingati kosakata bahasa Arab berbanding kaedah pengajaran tradisional. Subjek dan sasaran kajian pula iaitu daripada 20 orang murid tingkatan 2 di sebuah sekolah menengah. Kaedah pemilihan ini pula menggunakan purposive sampling iaitu kriteria pemilihan ini adalah murid-murid yang yang Uh, mempunyai prestasi lemah dalam bahasa Arab yang mendapat grade D dan ke bawah dalam peperiksaan lepas yang lepas dan mereka juga mempunyai kesukaran dalam mengingati kosakata dan juga kurang berminat terhadap bahasa Arab. Tujuan penyertaan ini adalah untuk menilai uh, sejauh manakah keberskesanan kaedah mnemonic visual ini berbanding kaedah tradisional dan juga uh, untuk meningkatkan daya ingatan kosakata mereka di dalam bahasa Arab. Dan uh, itu ianya juga akan meningkatkan akan motivasi dan penglibatan murid dalam PDP. Seterusnya saya serahkan kepada kawan saya. Terima kasih. Dalam kajian ini, kami menggunakan tiga instrumen utama untuk tinjauan awal iaitu temu bual, pemerhatian dan juga ujian pra. Temu bual jenis semi berstruktur dipilih kerana ia memberi fleksibiliti untuk kami menggabungkan soalan utama dengan soalan susulan berdasarkan jawapan responden. Tujuan temu bual ini adalah untuk mengenal pasti faktor murid mendapat grade di ke bawah dalam peperiksaan bahasa Arab. Fokus soalan ini adalah minat, teknik penghafalan dan juga tumpuan murid di dalam kelas. Jawapan dicatatkan dan dianalisis secara kualitatif berdasarkan kata kunci yang diberikan. Seterusnya, pemerhatian dijalankan dalam beberapa sesi PDP untuk mendapat tanggapan awal terhadap tahap penguasaan kosa kata bahasa Arab sasaran. Pemerhatian memfokuskan tahap motivasi dan juga respon sasaran di dalam kelas. Data direkodkan dalam catatan lapangan bagi memudahkan penganalisisan data secara kualitatif dalam pelaporan dan kesimpulan. Ujian pra turut dijalankan untuk menilai keberkesanan intervensi. Ujian ini berbentuk lembaran kerja dengan latihan padanan dan juga latihan isi tempat kosong yang dijawab oleh murid dalam sesi PDP. Markah dicatatkan dalam peratusan dan akan dibandingkan dengan data ujian pasca. Seterusnya, dapatan tinjauan awal dapatan S21 yang temu hasil temubuan bersama beberapa orang murid menunjukkan bahawa majoriti daripada mereka tidak berminat untuk mempelajari bahasa Arab kerana menganggap subjek tersebut sukar dan membosankan. Dapatkan istimewa dua, iaitu pemerhatian. Hasil daripada pemerhatian yang dijalankan di dalam bilik darjah mendapati bahawa murid kelihatan kurang bermotivasi semasa sesi pengajaran dan pembelajaran berlangsung. Dapatan instrumen tiga, yakni ujian prak hasil dapatan menunjukkan bahawa seramai 20 orang murid memperoleh keputusan yang berada pada tahap gred d dan kebawah dalam ujian pra yang dijalankan pecahan bilangan murid mengikut gred menunjukkan bahawa tujuh orang murid yang memperoleh gred d dan tujuh orang yang memperoleh gred e manakala enam orang lagi yang memperoleh gred f dapatan ini menunjukkan sebahagian besar, sebahagian besar murid masih berada pada tahap pencapaian lemah dan memerlukan intervensi yang berfokus memerlukan intervensi pembelajaran yang lebih berfokus. Uh, seterusnya saya akan uh, teruskan dengan refleksi. Uh, dalam usaha meningkatkan keberkesanan uh, pengajaran dan pembelajaran bahasa Arab, saya mendapati bahawa penggunaan kaedah uh, memonik visual memberikan impak yang positif terhadap daya ingatan murid, khususnya dalam menguasai perkataan baru. Melalui pelaksanaan kajian ini, saya menyedari bahawa murid tingkatan 2 cenderung untuk lebih mudah mengingati sesuatu perkataan apabila ia dikaitkan dengan imej visual yang menarik dan bermakna. Dan kaedah memori uh, visual bukan sahaja menjadikan pembelajaran lebih menyeronokkan, malah turut membantu murid mengaitkan perkataan asing dengan konsep yang lebih dekat dengan kehidupan seharian. Sepanjang kajian, saya juga melihat peningkatan dari segi motivasi dan minat murid terhadap bahasa Arab. Um, jadi mereka ni lebih aktif lah dalam aktiviti bilik darjah apabila diberi peluang menghasilkan uh, memonik visual sen, uh, sendiri Dan ia turut mendorong pemikiran kreatif dan meningkatkan penglibatan murid secara menyeluruh uh, Jadi sebagai guru uh, refleksi ini mengukuhkan kepercayaan saya bahawa pendekatan pedagogi perlu sentiasa inovatif dan berpusatkan murid Keberkesanan kaedah mnemonik visual dalam, uh, dalam kajian ini memberi inspirasi untuk meneroka lebih banyak teknik pembelajaran berasaskan visual dan kreatif bagi memperkukuh penguasaan bahasa Arab dalam kalangan murid. Okey, itu saja uh, daripada saya. Seterusnya, saya akan membentangkan program intervensi bagi kumpulan kami yang menggunakan kaedah mnemonic visual. Program ini menggunakan kaedah mnemonic visual iaitu gabungan imej visual dan juga maklumat linguistik. Ia berpandukan kepada teori dual coding oleh Pio 1986 yang menyatakan bahawa manusia mengingat lebih baik melalui dua saluran serentak iaitu visual dan juga verbal. Intervensi ini dilaksanakan selama empat minggu dengan dua sesi seminggu iaitu setiap hari Isnin dan Rabu sepanjang bulan Mac. Untuk fokus dan struktur mingguan, setiap minggu menumpukan kepada jenis kosakata kata yang berbeza. Pada minggu yang pertama fokus kepada kata nama, minggu kedua kata kerja, minggu ketiga gabungan kata nama dan kata kerja dan minggu keempat fokus kepada pengukuhan dan juga penilaian. Ini merupakan jadual penuh program intervensi kami yang merangkumi minggu, hari, aktiviti, penerangan, bahan dan juga kos anggaran. Kos keseluruhan program adalah rendah kerana kebanyakan bahan boleh dibuat sendiri ataupun dicetak. Saya akan terangkan program ini dengan lebih lanjut pada slide seterusnya. Untuk penerangan intervensi secara terperinci, minggu pertama fokus kepada kata nama iaitu isim. Pada hari Isnin, guru akan memperkenalkan teknik mnemonic visual menggunakan gambar dan perkataan seperti meja, buku dan lain-lain. Kemudian untuk aktiviti, murid diminta untuk memadankan gambar dan perkataan Arab secara individu dan juga secara berpasangan. Manakala pada hari Rabu, murid akan dibahagikan kepada beberapa kumpulan dan mereka akan bermain permainan pada dan gambar dengan perkataan. Aktiviti ini boleh mengukuhkan ingatan murid dan juga memupuk kerjasama antara mereka. Pada minggu kedua, fokus kepada kata kerja. Hari Isnin, guru akan memperkenalkan kata kerja asas seperti makan, minum, menulis dan lain-lain melalui kad aksi. Guru akan menyebut perkataan sambil membuat mimik aksi berdasarkan gambar dan perkataan pada kad. Murid diminta untuk meniru aksi sambil menyebut perkataan tersebut dalam bahasa Arab. Kemudian pada hari Rabu, aktiviti mimik aksi secara spontan. Guru akan menyebut perkataan kemudian meminta murid untuk membuat aksi. Ini membantu mereka memahami perkataan secara kontekstual dan juga menyeronokkan. Seterusnya untuk minggu ketiga adalah gabungan kata nama dan juga kata kerja. Pada hari Isnin, murid dibahagikan kepada empat kumpulan dan mereka diminta untuk menghasilkan poster mnemonik secara berkumpulan. Mereka diminta untuk menggabungkan antara gambar dan juga perkataan supaya terbina satu ayat pendek menggunakan kuasa kata yang telah mereka pelajari. Kemudian pada hari Rabu adalah untuk sesi pembentangan poster. Murid diminta untuk menerangkan perkataan dan membaca ayat yang telah mereka bina. Kemudian rakan sekelas diminta untuk memberi maklum balas. Aktiviti ini membina keyakinan dan kemahiran berkomunikasi dalam bahasa Arab. Untuk minggu terakhir iaitu minggu keempat adalah pengukuhan dan juga penilaian. Pada hari Isnin, murid akan bermain permainan memori ris iaitu padankan kad gambar dan juga perkataan secara rawak untuk menguji ingatan mereka. Dan pada hari Rabu adalah aktiviti bingung bahasa Arab dan juga sesi refleksi akhir. Murid akan mengenal pasti perkataan dalam dalam kad bingo dan pemenang akan diberikan hadiah galakan. Program diakhiri dengan refleksi bertulis oleh murid tentang kuasa kata yang paling mereka ingati sepanjang program berlangsung. Baik, bagi cadangan penilaian dan jadual pelaksanaan, kami memulakan kajian pada bulan Februari untuk proses tinjauan awal dan kutipan data seperti berikut proses kutipan data merangkumi empat instrumen iaitu pemerhatian, ujian, temubual, soal selidik yang akan dilakukan selama empat minggu. Seterusnya, pada bulan Februari iaitu proses awal dan kajian ini iaitu di mana proses tinjauan awal dan kutipan data dilakukan selama 4 minggu dalam bulan Februari dan kami akan menggunakan empat instrumen dalam proses yang pertama ini iaitu pemerhatian di mana kami akan memerhatikan pelibatan murid semasa sesi pengajaran dan pembelajaran dan yang kedua ialah ujian iaitu sebelum intervensi ujian akan dilakukan untuk mengukur penguasaan kuasa kata bahasa Arab dalam kalangan murid dan seterusnya temu bual akan dilakukan dengan guru dan murid dan akhir sekali ialah instrumen soal selidik. Baik beralih kepada bulan Mac iaitu bulan kedua di mana kami memulakan aktiviti intervensi di mana akan dilakukan selama 4 minggu dari minggu pertama sehingga minggu keempat yang merangkumi kepada beberapa aktiviti termasuk pengenalan dan aktiviti padanan kata nama. Yang kedua, pengenalan dan aktiviti mimik kata kerja. Ketiga, penghasilan dan pembentangan poster mnemonik. Dan keempat, iaitu sekali ialah permainan memori race dan bingo iaitu ujian pasca di mana aktiviti interaktif seperti memori race dan bingo akan digunakan untuk menguji penguasaan kuasa kata selepas intervensi. Pada bulan April kami akan melakukan proses penilaian iaitu merangkumi 4 minggu termasuk daripada minggu pertama hingga minggu keempat di mana kita akan menjalankan penilaian untuk melihat sejauh mana kesan teknik mnemonik terhadap penguasaan kuasa kata murid dan di sini kita akan menggunakan empat instrumen yang kita gunakan di awal kajian iaitu yang pertama instrumen pemerhatian di mana kita akan memerhatikan semasa aktiviti dilakukan yang kedua ialah ujian di mana kita akan mengukur penguasaan kosakata murid selepas intervensi dilakukan dan yang ketiga temu bual di mana temu bual akan dilakukan dengan murid untuk mendapatkan pandangan mereka mengenai perubahan yang berlaku selepas aktiviti mnemonic dan akhir sekali ialah instrumen soal selidik di mana kami juga akan mengedarkan soal selidik untuk mendapatkan maklum balas daripada guru tentang kesan teknik ini terhadap murid jadi secara ringkasnya jadual pelaksanaan yang dilakukan, kami melakukan kajian ini selama beberapa bulan yang dimulakan daripada bulan Februari di mana tinjauan awal dan kutipan data dilakukan melalui beberapa instrumen dan yang kedua pada bulan Mac di mana aktiviti intervensi dilakukan dan akhir sekali proses penilaian yang dilakukan pada bulan April dan bagi cadangan penilaian pula, kami membuat pemantauan secara berkala di mana kami membuat pemerhatian sepanjang aktiviti dilakukan dan yang kedua kami juga melakukan refleksi murid di mana temu buat dan soal selidik untuk mendapatkan maklum balas murid dan kami juga melakukan analisis prestasi di mana perbandingan hasil ujian sebelum dan selepas intervensi telah dilakukan bagi menilai perubahan yang berlaku. Seterusnya saya akan teruskan dengan anggaran belanjawan yang uh, kami gunakan untuk uh, mengenal pasti uh, untuk menjalankan kajian dan aktiviti kami. Kami telah mengenal pasti bahan dan kos yang digunakan. Jadual di bawah menunjukkan perincian dan anggaran perbelanjaan bagi bahan yang digunakan. Antara bahan yang kami guna ialah uh, yang pertama kad imbas bergambar dan perkataan untuk kata nama dan kad imbas bergambar dan perkataan untuk kata kerja kertas majong pensel warna marker kad permainan memory race kad permainan bingo dan hadiah galakan dan jumlah yang kami gunakan untuk bahan ini jumlah RM40 semua dan akhir sekali saya akan simpulkan untuk meningkatkan daya ingatan murid tingkatan 2 Kesimpulannya, penggunaan kaedah memonik visual terbukti sebagai satu strategi pengajaran yang berkesan dalam meningkatkan daya ingatan murid terhadap perkataan bahasa Arab. Kaedah ini bukan sahaja membantu murid mengaitkan makna perkataan dengan imej yang mudah diingati tetapi juga merangsang minat dan penlibatan aktif dalam proses pembelajaran. Jadi uh, melalui rangsangan visual ni murid dapat menyimpan maklumat dengan lebih lamalah dalam ingatan jangka panjang dan mengakses semula perkataan dengan lebih mudah semasa penulisan atau perbualan. Uh, selain itu um, kaedah uh, memori visual dalam pengajaran bahasa Arab ni uh, wajarlah dipertimbangkan oleh guru sebagai satu pendekatan alternatif untuk mengatasi cabaran penguasaan kosakata dalam kalangan murid tingkatan 2. Uh, dan uh, implikasi terhadap pengajaran dan pembelajaran masa depan merujuk kepada kesan atau perubahan yang mungkin berlaku dalam proses pendidikan hasil dari hasil daripada perkembangan semasa termasuk kemajuan teknologi, perubahan kurikulum, keperluan pasaran kerja serta cabaran global. Dan antara implikasi lagi terhadap pengajaran dan pembelajaran ialah integrasi teknologi yang lebih meluaslah kerana guru dan murid ini semakin bergantung kepada platform dalam talian contohnya Google Classroom dan Microsoft Teams selain itu peranan guru bukan uh, Selepas itu Pana guru berubah kerana guru bukan lagi satu-satunya sumber ilmu tapi menjadi pembimbing dalam proses pembelajaran kendiri. Secara keseluruhan pengajaran dan pembelajaran masa hadapan memerlukan fleksibiliti, inovasi dan penyesuaian berterusan daripada semua pihak dalam ekosistem pendidikan. Ini sahaja daripada kumpulan kami. Sekian terima kasih.